Okay guys, Malaysian Class hari ini bersama berada ataupun channel Abun Bilun. Malaysian Class join venture dengan Abun Bilun hari ini. Okay, so ni ada Abun Bilun tengah drive, kita nak pergi cari apa Abun? Daun getah. Daun getah, pucuk kan? Pucuk dia, daun dia lah. Daun dia, bukan cari biji getah kan? Bukan. Daun itu, getah. Itu daun getah yang ditoreh tu lah. Kalau jumpa benda lain, ambil juga. Ambil jugalah. So, tengok rezeki kita hari ni. Kita tengok rezeki. So, cuaca pun cantik sekarang, tak panas. Jangan masuk-masuk pula kena hujan. Okey, kita hari ni berempat. So, yang berada kat sini Amran. Yang ni berada Amran, seorang YouTuber juga dari Sarawak. Datang jauh dari Sarawak. Nama YouTube dia juga apa? Amran TV Series. Amran TV Series. So hari ni dia ikut bersantai, lepak, cari daun getah. Alright. Oh dia. Malam lain, hari ni lain. Apa tu? Parang, parang. Bila di parang. Ini daun getah. Ini daun getah. Kenal lah daun getah? Pokok getah kenal? Daun getah? Daun getah tak kenal? Kita jaga. Beput. Hari ini kita serbu. Nah, kalau tak kenal ini dia. Daun getah. Sekarang kenal eh? Sekarang kenal. Makan belum pernah lah. Makan belum pernah. First time nak cuba. Okay guys, ni daun getah. Kita bersama Abun ni. Abun Bilun. Petik dulu. Nah, ini daun getah ni. Oh, tu. Ni ni ni. Andre, petakan lah. Alright. Ada tak? Okay, kita tengok. Kita tengok orang KL. Pandai tak patahkan daun getah ni? Jangan bawah sangat. Atas pun tak apa. Mana tahu. Ujung kan? Itu daun getah. Ini pokok getah ni, kenal tak pokok getah? Pokok getah kenal ni. Nasib baik kenal. Ni lagi ambil? Ambil lah. Ambil juga? Ni sikit tak ada. Tu ada. Kalau yang muda tu, orang buat pekasam. Yang muda ni? Yang muda tu. Kalau tu, yang daun tu, itu kita tumbuk nanti. Tu bagus tu. Tu. Tu besar daun dia. Yang ni boleh. Jaga-jaga licin. Tak boleh masuk dah tadi. Ni? Ini daun getah kan? Ni. Getah ni. Ya, ambil. Ini yang tombang ni tu pokok getah ni. Yang tombang ni. Nah, ini paling besar ni, daun getah ni. Nampak? Ni. It's soft. That is hard. Takkan tak boleh makan. Nah ni. Ni paling bagus. Okay, jom kita masuk sana. Kita cari kat sana. Dia kalau dah tumbang gini, dia akan keluar apa tu, tumbuh
macam cendawan tu, pola-pola tu. Ha, tu boleh makan. Mana panjat masuk? Tu. Up deh. Ia rakam dari jauh. Boleh tak? Kalau tak boleh, menyuruk dari bawah tu. Alright. Okay, okay. Okay, tunggu situ, tunggu situ. Dia terlalu patahkan ni. Haa, ni ni. Ah. Masih segar lagi tu. Ah, pandai Andre sekarang, sudah pandai. Boleh duduk Sarawak lah macam ni. Tengok color dah tahu. Ini macam boleh duduk Sarawak lah. Ini macam panjat tu, panjat pokok. Tu ada satu tombang atas. Mana? Oh, wah boleh tu. Kalau nak ambil, kalau sampai, kalau tak sampai jangan. Panjat ke? Oh, tu ada lagi tu. Tengok atas-atas tu. Saya panjat, takut licin. Aku dapat. Ni kali saya jadi. Saya yang cari pula. Cari, tak jumpa. Kalau cari daun getah, tengok ke atas, jangan tengok ke bawah. Saya tengok yang tombang dulu. Oh, tu ada sana. Andre, tolong patahkan Andre. Tu ada dua tu Andre. Ya. Hatu. Tu dia. Ada nampak? Nampak, tu. Oh, sekarang sudah pandai ya. Kale. Kale. Tengok kale. Oh. Ini belum pernah lagi saya bawa orang Kuala Lumpur ni. Cari daun getah. Itu ada lagi tu sebelah dia. Ah tu. Ah. Ni kerah. Eh tak, dah tu. Ah yang muda tu. Ah. Macam gini boleh kahwin orang Sarawak lah kalau macam gini. Boleh. Boleh. Ada yang sudi ke? Ada yang sudi. Ada yang sudi ya? Ada. Nanti dah berkenan, dah komen lah dekat bawah ni. Jangan risau. PM tepi. Saya serba boleh. Hidup hutan boleh. Boleh ya? Boleh. Kita suka kehijauan. Nanti suruh duduk Sarawak, balik pula Kuala Lumpur. Kenalah Hulu Gilir. Sekali-sekala. Betul. Ini nanti kalau dah tumbuk dia sikit je ni. Si, lemak comes out. Tu getah dia. Getah dia. Berani tak makan getah dia? Kita tak ada orang berani ya? Tak ada. Ini getah. Alright. Ya. Yeah. Ini betul-betul real eh. Daun getah eh. Abang sudah tahan eh. Sudah sulap dah. Kena dia nyamuk banyak. Aduh. sikit lagi. Saya dah mula gatal-gatal. Kita cari sikit lagi. Sikit lagi. Tu. Tu dia. Nah, ini ada satu lagi. Nampak? Oh, sana. Tu. Belakang tu. Dekat sebelah pokok besar tu. Lepas tu kita baliklah. Nyamuk tak boleh tahan lah. Nyamuk banyak. Saya tak apa, seluar panjang, baju panjang. Nak bagi tahu. Jom, kita keluar. Mana lagi satu? Lagi satu bawah tu. Saya dengan Justin. Dulu mula-mula masuk tak pakai ni, seluar panjang. Pakai gini-gini ni, sampai ni. Sekali nyamuk banyak tu. Justin marah saya. Alright. Milk's coming up.
habis. Habis. Sali lama eh? Ah. Ni pokok apa ni eh? Bunga dia lain macam apa? Ni, tak tahu lah, saya pun tak tahu. Tapi ambil je, saya tengok cantik ya. Okay, semua dah jalan dah, jalan situ lah, balik. Saya ambil, ambil belakang. Okey, jalan. Ui. Huh. Jom. Jom, jom. Boleh lah, terus ni eh. Yalah, jadi komando sikit. Fuh, nyamuk. Ui. Terjuta. Ini nak terjun ni. Alex, boleh Alex. Oh. Ui, kamera, kamera. Eh, kena dulu. Haa. Lari je. Eh, press record lah. Haa, record, record. Memang record. Record. Haa. Tunggu, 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 tunggu. Tunggu. Okay, alright. Oh, kita punya kamera main ni. Tempat lompat lah ni. Ha, kita dah balik daripada supermarket yang orang tidak kenal, tidak tahu supermarket. Ha, ini dia. Kita nyamuk banyak, nyamuk banyak. Ha, jom, jom, jom. Kita supermarket dalam hutan tadi ni. Supermarket.